Bekas penerusi Prasarana Tajuddin Abdul Rahman bakal dilantik sebagai Duta Besar Malaysia ke Indonesia dalam tempoh terdekat. Sumber yang dekat dengan pemimpin tertinggi UMNO itu mengesahkan mengenai pelantikan berkenaan dan berkata pengumuman rasmi akan dibuat oleh kerajaan. Tajuddin yang juga ahli Parlimen Pasir Salat dijangka akan memulakan tugas sebagai Duta Besar awal tahun hadapan. Tunggu pengumuman rasmi, kata sumber itu kepada Malaysia Kini, hari ini. Spekulasi pelantikan Tajuddin sebagai Duta Besar Malaysia ke Indonesia bertiup ketika dia turut serta dalam lawatan kerja Perdana Menteri Ismail Sabri Yaakob ke Jakarta bermula hari ini. Portal berita Indonesia Antaranews bulan lalu turut melaporkan bahawa kerajaan Malaysia dijangka akan melantik Tajuddin sebagai duta baru. Antaranews memetik sumber yang juga setiausaha politik seorang menteri, namun dia mengatakan bahawa kesahihannya perlu dipastikan terlebih dulu. Pejabat Kedutaan Malaysia di Jakarta ketika dihubungi mengatakan bahawa ia masih lagi khabar angin dan pejabat di Kementerian Luar Negeri Malaysia enggan memberi sebarang komen. Sementara itu, sumber kerajaan memberitahu Malaysia Kini bahawa Perdana Menteri telah menamakan Tajuddin sebagai duta baru ke Indonesia. Pada asasnya Perdana Menteri telah mengemukakan nama Tajuddin dan ia hampir pasti melainkan Yang di-Pertuan Agong atau Presiden Indonesia, Jokowi menolaknya.